KPN. Hai Assalamualaikum semua Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Sukses SPM 2021 Afiq nak tanya dulu Apa khabar semua Sehat ke tidak Afiq harap anda semua Sentiasa menjaga kesehatan Dan sehat sejahtera Dekat rumah okay? Jangan keluar-keluar Buat masa ni kita duduk je Dalam rumah Diam-diam okay? Jadi sebelum tu Sebelum kita mulakan Sesi pembelajaran Sesi ulang kaji kita Bersama dengan guru jemputan Afiq nak pesan kepada anda semua Jangan lupa Sekarang ni kita masih lagi Memerangi wabak penyakit COVID-19. Jadi sama-sama kita membantu untuk menurunkan kes dengan cara mematuhi SOP. Gunakan pelitup muka, gunakan cecair sanitasi. Kemudian jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Elakkan pergi tempat yang sesak dan jangan lupa untuk dapatkan vaksin anda semua. Okey, kalau pergi ke permis terbuka jangan lupa untuk scan my sejahtera. Ha, baiklah jadi sekarang ni kita nak teruskan sesi pembelajaran kita dengan mata pelajaran kimia. Ha, khusus buat murid-murid di luar sana yang mengambil mata pelajaran ini. Jadi boleh bersiap sedia. Tapi sebelum tu, kita pasti nak tahu apa topik menarik hari ini. Kita bertanya dengan Cik tu sendiri. Tapi sebelum tu, mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom! Ya itulah dia cikgu kita pada hari ini Iaitu cikgu Nik Adwati. Assalamualaikum cikgu apa khabar? Waalaikumsalam Afiq Ya inilah dia guru cemerlang kimia Di sekolah menengah kebangsaan Taman Jasmin 2 Kajang Selangor Okey cikgu Kongsikan sedikit sebelum tu Kita bersama dengan murid-murid di luar sana Apa menariknya topik kita pada hari ini? Okey menariknya topik hari ini Hari mm -hmm. ini ialah topik bahan buatan dalam industri Mm -hmm. Jadi bahan buatan Dekat sekeliling kita Memang banyak Okey yeah. uh, Jadi itulah. Secara tak sengaja Kita tahu uh, Semuanya berkaitan Dengan kimia yeah. uh, Okey uh, itu, okay. itu yang menariknya Hari ini Faham Ah, uh, Itulah dia Mungkin warna baju kita pun Lebih kurang tu Ada kimia lah Kat situ <laughs> Baiklah Jadi sekarang ni cikgu uh, Mari ikut saya Kita mm -hmm. pergi ke meja sebelah sana Kita gunakan cecair sanitasi okay. Sebelum kita mulakan Sesi pembelajaran Mari cikgu Ikut okay. saya uh, Silakan Cikgu gunakan dulu ha, Inilah dia cara-cara untuk kita mematuhi SOP Menjaga kebersihan tapak tangan kita Kerana kita tak tahu kita bersentuhan di mana saja Yang ada kuman ha, Dan kalau boleh kita cepat-cepat guna cair santas ini Supaya COVID tu pun boleh lari ha, ha, Macam tu Baiklah jadi sekarang ni kita nak berkenalan juga Dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita di studio sepanjang siri pembelajaran mata pelajaran kimia ini. Jom kita perkenalkan dengan mereka. Ini dia murid-murid dari Sekolah Menengah Kemasaan Taman Jasmin 2 Kajang Selangor. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Sehat? Jangan lupa buka mic. Buka je mic. Okey. Okey, jadi Afin nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri anda, nama, bersama dengan sekolah dan kongsikan juga bersama dengan kami cita-cita anda. Boleh? Jadi kita mulakan dengan Nur Amira terlebih dahulu. Silakan Amira. Assalamualaikum, saya Nur Amira Bidambran dari SMK Taman Jasmin 2 dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang doktor menjadi seorang doktor. InsyaAllah. Amin. Seterusnya, kita ada Harith Aiman. Silakan Harith. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Harith Aiman. Saya uh -huh. berhadi dari SMK Taman Jasmin 2. Saya bercita-cita nak jadi seorang doktor. Menjadi seorang doktor juga. InsyaAllah patutlah memang terpelajaran kimia. Okey, seterusnya kita ada Muhammad Syazul. Silakan Syazul. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. nama saya Muhammad Syazul Hakimi Alif bin Syamzari. Saya bersekolah di SMK Taman Jasmin 2. Cita-cita saya, saya ingin menjadi seorang jurutera. Menjadi seorang jurutera. Okey, kita tanya pula di sebelahnya kita ada Khairul Haziq. Silakan Khairul. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Khairul Haziq. Saya dari sekolah SMK Taman Jasmin 2 dan bercita-cita untuk menjadi doktor yang terbaik di dunia. Wah, menjadi doktor yang terbaik di dunia. Wah, dia ada tambah sikit kat situ. Baiklah, seterusnya kita ada Nur Handayani. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Handayani dari SMK Taman Jasmin 2. Um, saya bercita-cita ingin menjadi seorang guru menjadi seorang guru. Okey, ada image guru pada awak tu saya dah nampak dah. Dan yang terakhir sekali, saya nak bertanya pula dengan Aifa Shaza. Aifa, Aifa, lupa buka, lupa mute tu. Off mute dulu. Oh, sorry. Tak apa, okey kan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Aifa Shaza. Mhm. Uh -huh. Saya bercita-cita, saya dari SMK Taman Jasmin 2, saya bercita-cita untuk jadi guru. Menjadi seorang guru. Baiklah, jadi sekarang ni Afi nak terus bertanya dengan anda semua apa pandangan anda men mengenai topik kita hari ini. Saya nak tanya dengan doktor yang terbaik, doktor, silakan. Apa pandangan anda, Harit? Eh, doktor, doktor lain. Oh sorry, silakan Harit. Harit. Um, uh, saya tak sangka bahawa um, uh, mata pelajaran kimia ini mm -hmm. uh, berkait rapat dengan um, pergi. Uh, alam uh, kehidupan kita sendiri. Uh, saya tak sabar untuk belajar buat. Okey, baiklah. Itu dia kata Harith. Okey, saya nak bertanya pula dengan Syazul, Syazul Hakimi. Bagaimana pandangan anda pula? Uh, yes, uh, kerana cita uh, Oleh kerana cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera, uh, saya berminat untuk mendalami uh, ilmu kimia industri dalam tajuk ini. Okey, baik. Seterusnya, saya nak bertanya pula dengan Handayani. Bagaimana pendapat anda? Hmm, saya rasa tajuk ini mudah dipahami dan mudah diingati. Saya harap saya dapat jawablah tajuk ini masa SPM nanti. Okey, itu pandangan murid mengenai topik kita pada hari ini. Jadi, apa pula pandangan cikgu sendiri? Ah, ha, mungkin ap apa sebenarnya objektif bagi topik kita pada hari ini? Okey, objektif tu kita kena tengok dekat skrin lah. Uh, mm -hmm. Hari ni banyak objektif dia sebab uh, hari ni tajuk kita ialah bahan buatan dalam industri. Mm -hmm. uh, dia ada kait, berkait rapat dengan sekeliling kita. Oh. Jadi, topik yang agak senang lah berbanding topik-topik kimia yang lain. Okey, baiklah. Jadi, mungkin ini adalah topik yang sangat menarik buat kita semua. Saya pun dah mm. tak sabar juga untuk mempelajari bersama dengan murid-murid di studio. Tak lupa juga murid-murid di rumah. Jadi, murid-murid di rumah boleh bersubsidia dengan segala nota untuk mencatat ilmu daripada Cikgu Nik sebentar nanti. Sebab sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi, jangan ke mana-mana. Setiap bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tadi Afiq pesan kepada murid di rumah boleh bersiap sedia. Jadi Afiq harap anda semua dah bersedia sebab sekarang kita akan mulakan sesi pembelajaran kita bagi mata pelajaran kimia dengan topiknya pada hari ini iaitu bahan buatan dalam industri. Hmm, dengan cerita dijanjikan topik hari ini menarik. Jadi mari kita sama bersama dengan Cikgu Nik untuk mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan Cikgu Nik. Terima kasih Afiq. Sama-sama. Ah okey sebelum tu Afiq, dekat depan Afiq tu cikgu ada sediakan dua bahan. Aha. Okey, satu tu kepingan aluminium. Okey. Okey, satu lagi ialah anak kunci. Oh, oh ni kunci rumah cikgu ni. Ah boleh lah saya bawa balik. Okey. Okey. So Afiq apa yang Afiq kena buat? Ambil kepingan logam tu. Okey, itu adalah kepingan aluminium. Boleh tak Afiq bengkokkan? Bengkokkan? Hmm. Uh, mudah boleh. tak? Uh, mudah kan? Mudah, mudah. dibengkokkan. Okey, boleh uh, boleh uh, fleksibel lah maksudnya boleh ke atas, ke bawah. Ya, yeah, okay, betul. Sekarang uh, Afiq cuba ah uh, bengkokkan kunci. <coughs> bengkokkan kunci ya. <tuh> tak jadi apalah cikgu. Oh <tuh> uh, kan. Maksudnya ah uh, tak jadi kunci. Uh. Okey, itu topik yang kita nak belajar hari ni iaitu bahan buatan dalam industri. Okey, ianya adalah mata pelajaran ah uh, apa ni terkandung di dalam bak 8 mm -hmm. bahan uh, tingkatan 4 bahan kimia dalam industri okey okey jom kita teruskan okey apa yang kita kena belajar hari ini ialah okey bahan bahan buatan dalam industri okey apa yang murid perlu tahu uh, untuk sesi pembelajaran hari ini ialah menguraikan enam jenis alloy dan kegunaannya okey me menyatakan pemerhatian dan inference daripada perbandingan logam tulen dan alloynya Okey, nombor tiga, menghuraikan empat jenis kaca dan komposisinya serta kegunaannya. Okey, nombor empat, menghuraikan dua jenis seramik dan komposisinya serta kegunaannya. Uh -huh. Dan yang akhir sekali ialah menghuraikan maksud bahan komposit dan tiga jenis bahan komposit serta kegunaannya. Jadi, bahan-bahan yang cikgu sebut tadi, semuanya ada di sekeliling kita. Hmm. Okey, mari kita pergi tengok lagi. Okey, ini adalah alloy. Alloy ini adalah untuk a um, uh, bahan bahan buatan yang lah untuk uh, dalam tab, uh, topik ini. Okey, kita ada enam jenis alloy yang murid-murid kena tahu. Okey, murid-murid kena hafal. Okey, sebelum tu kita nak pergi kepada maksud alloy dulu. Okey, macam yang Afiq uh, bengkokkan tadi itu adalah logam tulen iaitu okay. aluminium. Uh -huh. Kunci yang Afiq cuba bengkokkan tapi tak dapat. Ya. Yeah. Itu adalah alloy. Uh, oh. itu sejenis alloy, dia bukan logam tulen. Okey. Uh, jadi ada beza dari segi kekerasan. Mhm. Mm okey. Kemudian uh, okey, jom kita tengok kegunaan alloy kita. Okey, kita ada uh, yang kegunaan yang yang kita boleh lihat kat sini ialah contohnya duralumin. Duralumin merupakan ah um, uh, apa ni alloy, okey digunakan untuk membuat badan kapal terbang. Okey, yang kedua ialah gangsa. Pingat gangsa kan? Uh -huh. okay, kita baru lepas masuk ke Olimpik. Yeah. Okey, pingat gangsa tu di, uh, diperbuat daripada alloy. Okey. Hmm. Kemudian uh, kunci. Okey, kunci ni ada macam-macam jenis alloy yang dibuatnya, uh, yang, boleh yang boleh dibuat untuk uh, kunci. Okey, antaranya ialah loyang. Okey. Okay, keluli pun ada. Okey, macam-macam lah. Uh -huh. Kemudian uh, badan kereta diperbuat daripada keluli. Kita macam pernah dengar semua ni kan, uh -huh. keluli. Okay. Okay, badan kereta. And then, uh, kemudian uh, keluli nirkarat kita gunakan untuk um, sudu dan garpu. Mm -hmm. Okay, keluli jenis ni dia, uh, dia kelihatan berkilat. Okay. Dan akhir sekali ialah pewter. Biasanya digunakan untuk membuat barang cendera mata. Okey, mm. Okay. Okay, ini adalah enam kegunaan aloi yang perlu murid-murid tahu. Okey, jadi alloy sebenarnya dia lebih baik um, sifat dia daripada logam tulen. Uh, okey, salah satu satunya ialah tadi kekerasanlah. Ya. Yeah. Okey, uh, yang pertama cikgu nak uh, terangkan tentang um, sifat tahan kakisan. Okey, alloy sebenarnya lebih tahan kakisan. Okey, katakanlah kat sini kita ada dua a uh, dua jalur. okey, satu kita ada kepingan keluli ni karat. Okey, satu kita ada kepingan besi. Besi ialah logam tulen. Okey. Hmm keluli nikarat ialah aa, sejenis alloy. Okey, jadi aa, jadi adakah kat sini adakah alloy lebih tahan kakisan berbanding dengan logam tulen? Okey, jadi aa, aa, uji kaji ni kita akan buat selama untuk aa, lebih kurang satu minggu. Kita akan dapati kepingan besi akan berkarat. Okey, manakala kepingan keluli nikarat iaitu alloy tidak akan berkarat. Macam dekat rumah kita Sudu dan garpu uh -huh. Tidak berkarat kan Betul Walaupun terkena air Terkena udara Kita cuci udara, ah. Kita cuci guna hmm. sabun kan Ya yeah. Tidak berkarat Sebab itu adalah aloi Okey uh, Sudu dan garpu bukan uh, besi uh -huh. uh, Bukan logam tulen lah Jadi dia ada sifat Tahan kakisan Okey Itu sifat aloi yang uh, Yang pertama Yang telah kita panggil apa uh, Dia telah dinaik taraf Daripada sifat logam tulen Okey uh -huh. Okey, kemudian ini pula kita nak menguji sesuatu logam dan juga alloy tu dari segi kekerasan. Macam kunci dengan kepingan aluminium tadi. Okey, kalau dalam uji kaji kita di makmal, okey, kita boleh menggunakan blok gangsa. Gangsa ialah sejenis alloy. Okey, kemudian kita jatuhkan pemberat. Okey, di atas bola keluli. Keluli ni pun sejenis alloy jugaklah. Mhm. Okey, kemudian kita akan ukur diameter lekuk. Maksudnya keluli tu dia boleh uh, hentam masuk ke dalam uh, blok gangsa ni uh, sebanyak berapa dalam. So kita uh, nanti kita akan ukur dengan pembaris. Okey, kemudian eksperimen ni kita akan ulang dengan blok logam tulen iaitu logam kuprum. Okey. Okey. So daripada uh, keputusan uh, uji kaji ini, okey adakah alloy lebih keras berbanding dengan logam? Okey daripada dua uh, eksperimen kita buat tadi satu menggunakan blok gangsa satu menggunakan logam kuprum didapati uh, blok kuprum mempunyai diameter lekuk yang lebih besar hmm okey uh, itu uji kaji lah okey so di sini nak menunjukkan uh, gangsa iaitu alloy lebih keras berbanding dengan logam tulen okey jadi ini adalah perbezaan sifat alloy dan juga logam tulen bukan kata logam tulen tak baik tapi kita naikkan dia punya uh, sifat dia yeah. uh, macam orang kata upgrade lah <laughs> Okay, naikkan dia punya ciri dia Okay, kemudian alloy uh, okay antara alloy dengan logam tulen Okay, dari segi permukaan uh, kita tengok kalau logam besi uh, dia warna kelabu pudar kan ya yeah, betul kalau sudu garpu warna dia dah berkilat, berkilat. tak mm. ah ha, itu itu beza dia lah maksudnya mm. uh, boleh menambahkan rupa rupa mm. akan jadi menarik bila Uh, sesuatu logam tu kita uh, kita naik tarafkan dia jadi alloy. Ya. ya. Okey, faham? Dari segi sifat tahan kakisan, ah uh, terutamanya uh, pada dengan air, bertindak balas dengan air. Mhm. Mm ah uh, bertindak balas dengan asid. Ya. Biasanya kalau logam tulen mudah kakis. Okay. Mudah bertindak balas dengan asid, dengan mm -hmm. air, berkarat dan sebagainya Mhm. Mm Okey, uh, untuk alloy uh, tahan tahan lah macam cikgu tunjuk tadi. Mm hmm Okey, kemudian uh, sifat kekerasan, uh, ini dah terbukti tadi, yeah. alloy lebih keras daripada logam tulen. Logam tulen. tulen. Okey? Okey, murid-murid faham? Murid-murid di -murid hmm. studio okey. Okey, okey, tengok so thumbs up kat skrin eh kalau okey. Okey, okay. baik. Okay. Macam mana kita nak tahu uh, uh, logam tulen, okey, dalam kimia kita bukan setakat nak belajar ciri luaran dia saja. Uh -huh. Kita nak tahu macam mana uh, logam itu uh, boleh jadi keras macam mana dia boleh menahan kakisan? Okey, apa yang yang dia buat? Okey, sifat logam tulen ialah okey, logam tulen ni contohnya logam aluminium tadi ataupun yeah. logam besi, uh -huh. dia ada atom. Kat sini dalam ni ada atom aluminium. Oh, okey. Okey. Atom aluminium dia mempunyai saiz yang sama. Saiz yang samalah. Okey. Saiz atom yang sama, jadi bila dikenakan daya, maksudnya daya bila diketuk di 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 direnyuk di jadi itu daya kita panggil yeah. kan jadi dia akan berubah dia mm. boleh berubah kerana disebabkan saiz yang sama mm -hmm. okey atom atom ini mudah menggelongso istilah dia menggelongso okey bila sama kan macam roller lah kan mm -hmm. dia boleh menggelongso okey jadi sifat ni kita panggil sifat mulur sifat mulur maksudnya mudah di di dibengkok semua itulah mm -hmm. Okey, satu lagi sifat dia ialah bersifat, bersifat mudah ditempa. Okey, bila dikenakan daya, dia boleh ubah daripada um, macam aluminium daripada blok aluminium yeah. boleh jadi kepingan aluminium. Mm -hmm. ha, boleh jadi uh, apa? Aluminium yang dekat rumah yang masak ikan tu kan? Ah, betul. Ha, aluminium nak foil buat tu. Ah, ha, <laughs> yang tu. Maksudnya okay. dia boleh di ni. Boleh di diubah. Itu adalah sifat yang mudah ditempa. ditempa. Okey, yeah. jadi Apakah uh, uh, yang kita nak naik taraf tu ialah kita panggil proses pengaloyan. Maksudnya mm -hmm. kita jadikan logam tulen tadi tu uh, sebagai alloy. Macam mana alloy terbentuk? Mm -hmm. Kita letakkan atom asing ke dalam logam ini. Oh. Okey, ini logam yang asal, atom logam asal yang warna kelabu, mm -hmm. yang warna biru itulah adalah logam asing, atom logam asing. Maksudnya tak banyaklah. Mm -hmm. Yang banyak ialah atom logam tulen. Okey, so dia punya um, kedudukan dia sudah terganggu kita panggil dia terganggu uh -huh. bila daya dikenakan. Okey, jadi atom-atom tu tidak akan menggelongso. Jadi bila kita ketuk ke kita nak patahkan ke, okey, jadi uh, atom tadi logam uh, alloy tadi tidak akan uh, mudah dengan senang untuk dikenakan daya lah, uh -huh. tidak boleh dibengkukkan lah. Okey, okay, kerana atom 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 logam asing akan mengganggu kedudukan yang yang teratur tadi tu. Faham, okay, faham tak? Faham. Okey, jadi perkataan kat sini tip dia ialah a uh, term dia uh, term kat sini ialah menggelongsor. Atom logam tulen mudah meng, menggelongsor. Jadi senang untuk dikenakan daya. Mhm. Mm Okey, alloy pula uh, tidak mudah menggelongsor kerana atom uh, asing telah mengganggu kedudukan atom-atom logam tulen. Jadi, uh, alloy lebih tahan kepada ah uh, kakisan, lebih tahan kepada daya, okey? Hmm. Lebih tahan kepada kalau kita ketuk pun dia takkan dia takkan bengkoklah kan. Ah ha. tidak mudahlah macam Tidak mudah bertekuk lah. belas. Okey. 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 Jadi kita ada dua soalan kat sini, cikgu hmm. nak soalan nombor satu. apakah kelebihan pengealoi yang kuprum? Kuprum adalah logam tulen. Okey, siapa nak jawab? Saya, cikgu. Okey, okay. silakan. Sikit. Jawapan dia D, uh, tidak terkakis. Okey, bagus, Hazul. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua. Uh, suatu struktur yang kuat diperlukan untuk membina jambatan tahan kakisan. Kombinasi yang manakah sesuai dijadikan struktur itu? Okey, ini soalan uh, untuk saya siapa ni? Okey, Harith. Okey, Harith. Saya. Silakan. Okey. Uh, saya nak jawab jawapan dia. Uh, D, ferrum dan karbon. Okey, betul Haris, ferrum dan karbon ni dia uh, mereka dah uh, dah buat ulang kaji sedikit lah Itu antara logam dan juga alloy. Hmm. Okey. Baik. Tanya, tanya bagi Haris dan juga Syazul. Oh, alright. Um Okey, nombor tiga. Okey, maklumat di bawah ialah tentang alloy X. Okey, uh, komponen utama dia um, logam utama dia ialah ferrum iaitu besi. Kegunaan dia ialah kegunaannya ialah alat tam pembedahan kad leri. Hmm? Okey, saya nak siapa yang boleh jawab soalan ni? Apakah bahan X? Saya cikgu. Okey, siapa tu? Handai yang ni. Handai yang ni. Hmm, jawapan dia D, keluli nirkarat. Uh, keluli nirkarat. Oh, okey, betul. Betul. Ah, uh, bagus handai yang ni. Afiq pernah cabut gigi kan? Ah, uh, pernah. Ada ada bahan yang ada alat yang doktor gunakan untuk uh, cermin dan mm -hmm. juga alat untuk cabut gigi. Ha, ya ha. Itu ha. adalah alat kita panggil alat perubatan. Okey, okay. itu pun juga uh, dibuat daripada alloy lah sejenis hmm. uh, logam yang kuat. Ah, uh, so dia tak mudah patah lah. Jadi sebenarnya uh, alat uh, perubatan yang digunakan oleh uh, doktor gigi tu pun tak mudah karat juga kan? Eh? Uh, tak mudah karat. Memang memang tak boleh tak mudah berkaratlah. Hmm. Uh, itu adalah ciri-ciri alloy yang Uh, yang ada yang perlu ada pada sesuatu alloy tu. Okey, faham? Okey. Silakan cikgu teruskan Okey lagi kita ada soalan Okey so, tu kat sini Ini tentang mekanisme pengaloyan tadi mm -hmm. Okey Raja di bawah menunjukkan proses pembuatan gangsa Gangsa ialah sejenis aloy Okey Jadi uh, kita ada logam tulen kat sini Iaitu saiz dia sama Kemudian kita masukkan logam asing Logam asing tak banyak Logam tulen lah yang banyak Okey jadi uh, namakan atom P dan atom logam Q. Kita nak hasilkan aloi gangsa. Pada slide yang pertama tadi kita dah hafal 6 jenis. Kita dah hafal 6 jenis aloi dan kegunaannya. Uh -huh. Okey jadi untuk gangsa apakah bahan P yang kita kena ada iaitu logam utama dan uh, bahan Q ataupun logam Q yang kita kena tambah sebagai atom asing itu. Okey yang ni a uh, cikgu nak murid cikgu jawab. Okay, siapa, siapa yang tu? nak mencuba? Ah, Saya yes, Siapa tu? Yes, oh, okay. Amira. Amira. Okay. Amira. Uh, P kuprum, Q stannum. P ialah kuprum, Q ialah stannum. Okey. Okey, betul. P ialah kuprum, Q ialah stannum. Dua-dua ni adalah logam tulen. Mm -hmm. Tapi kita gunakan kuprum yang lebih banyak. Okey, stannum uh, kita gunakan sedikit saja. Okey, soalan B ialah namakan proses W. Okey, siapa? Siapa nak mencuba? Aifa. Saya cikgu. Okey, okay, Aifa. Aifa. Uh, proses pengaloyan. Okey, proses pengaloyan Ya, betul. Proses pengaloyan ialah proses untuk kita jadikan logam tulen mm -hmm. kita naik taraf dia ke alloy. Mm. Ah ha, itu kita panggil uh, proses pengaloyan. Okey, lagi kita ada mungkin kita boleh jawab soalan C1 nyatakan satu sifat bagi gangsa. Saya cikgu. Ah, awak betul Silakan. Lebih keras atau lebih tahan kakisan? Okey je keras. tengok jawapan dia. Betul tak? Okey, lebih keras atau lebih tahan kakisan. Cikgu dah ajar tadi kan? Uh -huh. uh, kita dah buat uji kaji tentang kekerasan dan kakisan. Okey, okay. nombor 2. Nyatakan kesan kehadiran atom logam Q. Okey, dalam gangsa. Logam Q tadi ialah logam asing tadi. Okey, siapa yang nak jawab yang ni? Hariz. Uh, saya. Ah saya Hariz. Um uh, jawapan saya um uh, atom logam Q dalam gangsa um, akan mengganggu struktur dan susunan lapisan atom logam W uh, dalam gangsa itu daripada menggelongsor di atas lapisan atom lain. Okey, mari kita tengok jawapan dia. Okey, so uh, uh, ayat yang kita kena ingat ialah atom logam Q mengganggu. Okey, uh -huh. atom asing itu dia akan mengganggu struktur dan susunan lapisan logam W iaitu logam asal tadi. Okey, uh, supaya dia mengelakkan daripada menggelongsor. Ayat menggelongsor inilah. Uh -huh. Okey, uh, bila tak ada uh, gelongsor so, uh, jadi elon uh, bersifat lebih keras. Okey, kat sini ah ha, kita ada pingat kat sini ya yeah. okey raja diberikan sebuah pingat okey yang diperbuat daripada gangsa okey ramalkan sifat pingat ini ah ha, siapa boleh ramalkan okey ha, silakan aifa macam mana tu terdengar ramalan lembut ah ha? Le apa dia lembut jika dia diperbuat daripada logam tulen kan ah ha, mesti hmm. bersifat lembut okey lepas tu em um, tidak tahan kakisan Mungkin mudah patah, Afiq. Ha, ya, yeah, betul. Mungkin dia akan mudah patah. Mm -hmm. tak, tak sempat sampai Malaysia, pingat dah patah. Jadi, tak, tak seronok kan, lah kan. Mungkin <laughs> <laughs> tak sempat nak gigit lagi. Tak sempat nak gigit. Okey. Baiklah, jadi, cikgu. Itulah dia ilmu yang disampaikan daripada cikgu ni. Jadi, Afiq harap murid-murid di rumah juga boleh dapat tangkap semua ilmu yang disampaikan. Tapi, kita tak akan di sini saja Kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi, jangan guna mana. Terus setiap bersama dengan kami. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021 Baiklah tadi kita dah tahu dah Kita dah cuba juga beberapa soalan bersama dengan murid di studio Jadi Afiq Arab murid, murid di rumah pun dapat ikuti kami semua Jadi sekarang kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Nik Mata Pelajaran Kimia Silakan Cikgu Terima kasih Afiq Sama Okey, bahan buatan yang kedua uh, selain daripada alloy mm -hmm. ialah kaca. Oh. Ah, okay. ha, siapa sangka kaca merupakan bahan kimia. Ya. Yeah. Mm. Okey. So kita uh, kat sini kita kena tahu uh, enam sifat kaca. Okey, iaitu uh, kaca bersifat keras, okey, tetapi rapuh. Maksudnya mudah pecahlah. Mm -hmm. uh, kaca lengai secara kimia. Okey, lengai secara kimia maksudnya uh, tidak boleh bertindak balas dengan bahan kimia uh, dengan mudah. Okey. Kemudian kaca bersifat lutsinar. Okey, boleh tembus. Uh, kaca kalis air semestinya sebab untuk diisi air dan sebagainya. Okey, kaca merupakan penebat haba yang sangat baik. Okey, boleh dijadikan sebagai penebat haba. Kemudian yang last sekali uh, juga uh, penebat elektrik yang baik. Okey, itu adalah enam ciri-ciri kaca yang murid kena tahu. Okey, okay, murid. Baik. Okey. Kita dekat sini kita kena tahu empat jenis kaca. Kita tahu kaca ada banyak dekat makmal ada kaca, dekat hmm. rumah ada kaca, pinggan mangkuk pun kaca kan? Ya. Yeah. Okey, jadi apakah jenis kaca? Kita kena tahu beberapa jenis kaca. Yang pertama ialah Okey, kaca untuk teleskop. Okey, itu adalah gambar teleskop. Okey, ini kita panggil kaca silika terlakur. Okey, sebenarnya asas untuk pembuatan kaca ialah silika. Silika atau nama kimia dia ialah silikon dioksida. Okey, berformula SiO2. Afiq tahu tak silika apa? Silika. Tak pasti. Silika, silika ialah, kaca silika? Ah. Aha. Dia ah, asas pembuatan kaca ialah silika. Uh -huh. Silika itu ialah pasir. Okey. Ah, banyak tak silika dekat pantai? Ah, uh, banyak? Ya, silika itu adalah pasir, pasir. Sebenarnya uh -huh. itu adalah silikon dioksida. Nama lain dia adalah silika. Mhm. Mm Okey jadi uh, dia punya komponen utama ialah silika. Okey so uh, kaca yang digunakan untuk membuat ni uh, inilah uh, teleskop untuk kita observe bintang kan okay. anak bulan okay. dan sebagainya. Okey kaca jenis yang kedua ialah kaca soda kapur. Okey kenapa nama dia macam ni mesti dia ada sebab. Mm -hmm. Okey dianya dihasilkan daripada silika pasir iaitu silikon dioksida dan ada tambahan iaitu soda. Soda ialah nama komersial. Okey, nama kimia dia ialah natrium karbonat berformula Na2CO3 dan batu kapur. So ada dua bahan tambahan selain daripada silika iaitu uh, natrium karbonat dan batu kapur, kalsium karbonat. So ada dua. Sebab, sebab tu nama dia kaca soda kapur. Biasanya kaca jenis ini kita gunakan untuk membuat uh, botol, kaca, mm -hmm. uh, barang perhiasan kaca. Okey, dan macam-macam uh, uh, alat kaca yang lain lah. Okey, kemudian yang ketiga, kaca jenis ketiga, ini kaca yang uh, sangat selalu kita tengok kan, ramai yeah. amal kan. Betul. Uh. Okey, ini kita panggil kaca borosilikat. Okey, dia punya komponen utama macam biasa silika atau silikon dioksida. Okey, komponen kedua ialah soda iaitu natrium karbonat. Okey, tadi dah ada dekat kaca yang kedua tadi ada soda dah. Uh -huh. Okey, kemudian batu kapur iaitu kalsium karbonat, CaCO3. Okey, ada sekarang. satu tambahan kat sini, boron uh, oksida. Okey, boron oksida B2O3 dan aluminium oksida. So, ada beberapa bahan tambahan me, untuk menghasilkan kaca borosilikat. Okey, okay. itu adalah uh, kaca jenis yang ketiga. Banyak ya kaca ya. Ha, banyak rupanya jenis ha, rupanya kaca. Rupanya banyak kaca. Ingat kaca satu jenis je kan? Yeah. Okey. So nombor empat ialah kaca plumbum. Okey, kenapa nama dia kaca plumbum? Mm -hmm. Okey, selain komponen utama iaitu silika ataupun silikon dioksida. Mm -hmm. Okey, uh, dia juga telah ditambah dengan uh, soda macam tadi juga Sama. iaitu natrium karbonat dan satu tambahan bahan lain iaitu plumbum dua oksida. Okey sejenis oksida logam okey plumbum dioksida PBO. Oh. So nama dia adalah kaca plumbum. Kaca plumbum. Ya yeah, kaca okay. plumbum. Selalunya digunakan untuk membuat uh, hmm. kaca yang beratlah seperti prisma. Okey okay. kat sini contoh okay. dia prisma. Okey jadi pecah kaca, pecah cawan sudah baca mari kita cuba soalanlah okey ya betul yeah, betul Baik. pandai tu ada pantun kat sini <laughs> okey okay. soalan kaca okey okey soalan kaca yang selalu um, yang yang selalu keluar dalam SPM lah mm -hmm. sebab kita kan uh, slot ses kan betul okey silikon dioksida silikon dioksida ni nama lain bagi uh, silika nama komersial silika nama kimia silikon, silikon dioksida. dioksida nama biasa Kaca. Pasir. Oh. Ini apa pasir. pasir. Pasir, tu ialah asas. Mm -hmm. ha, bahan asas untuk bahan membuat asas. kaca. Baik. Okey. Uh, silikon dioksida ialah komponen utama pembentukan kaca. Apakah jenis kaca yang terbentuk apabila kalsium karbonat dipanaskan dengan silikon dioksida? Maksudnya uh, proses pembuatan kaca lah. Dia nak hasilkan kaca apa? Okey. Soalan ini, cikgu nak siapa jawab? Murid cikgu. Siapa yang nak mencuba? saya cikgu. Ah uh, Amira. Okey, Amira yang. Hmm. Okey, silakan Amira. D. Kaca soda kapur. Kaca soda kapur. Ah ha, dia kata tadi kalsium karbonat kan? Ah ha, tadi uh -huh. cikgu dah terangkan calcium karbonat Atau uh, ataupun batu kapur. Uh -huh. Okey, so kaca soda kapur lah Okey, bagus. Okey, jawapan dia betul. D. Hmm. Okey, kita ada soalan kedua, soalan objektif juga bahan-bahan okay, yang diperlukan uh, perlu ditambah pada kaca yang sesuai untuk sesuai digunakan untuk membuat cermin tingkap okey yang boleh menahan silau kita pernah tengok cermin tingkap yang ada uh, ada uh, cahaya matahari boleh masuk terus uh -huh. dan ada yang gelap ya betul ah uh, okey uh -huh. jadi ini kaca jenis apa ah uh, murid cikgu siapa uh, cikgu saya nak itu? jawab soalan ni cikgu okey okay, okay. syazul Syazid. Jawapan dia C, Argentum Chlorida. C, Argentum Chlorida. Okay, jadi Argentum Chlorida adalah satu komponen uh, di dalam kaca yang kita tambahkan kepada kaca bahan asas untuk menahan silau. Biasanya hmm. digunakan untuk uh, membuat tingkap yang ber, bercermin gelap. Lah. Ya, yeah, faham. Hmm. Okey, selain daripada kaca, dia ada satu lagi bahan kimia. Ini adalah bahan buatan uh, yang ketiga iaitu seramik seramik ni macam kaca tapi hmm. uh, kalau kita kalau dekat rumah kita kepanggil kaca dengan seramik tu macam sama saja. Ya, yeah, hampir. Hampir sama, <laughs> tapi sebenarnya dia ada beza dia. Okey, dia sama tapi tidak serupa sikitlah. Mhm. Okey, apakah seramik? Okey, seramik merupakan pepejal yang terdiri daripada bahan bukan organik dan bahan bukan logam. Mhm. Okay, itu adalah uh, komponen uh, dalam komposisi dalam seramik. Okey, jadi jom kita hafal enam... Uh, sifat bagi seramik okey yang pertama ialah rintangan haba yang tinggi okey ini adalah satu ciri seramik yang sangat penting untuk buat bahan-bahan yang perlukan rintangan haba yang tinggi dalam industri lah. okey eh uh, seramik mudah pecah macam kaca so dia bersifat rapuh okey lengai secara kimia tidak mudah bertindak balas dengan bahan kimia dengan asid ke dengan alkali ke dengan oksigen ke okey tidak mudah Okey, sebagai penebat elektrik. Okey, betul, keras dan kuat macam kaca juga. Okey, dan juga boleh digunakan sebagai penebat haba. So kita ada enam ciri-ciri a -ciri, seramik. Uh, Okey. Ini adalah contoh-contoh seramik. -contoh Pernah nampak kan? Okey. Ini a uh, seramik dikategorikan kepada dua jenis iaitu seramik tradisional Okey ini memang banyak kita guna. Memang ada dekat rumah kita. Okey iaitu barang cenderamata seperti tembikar. Okey batu bata juga adalah salah satu kategori seramik. Oh. Okey mangkuk dekat rumah kita yang tidak transparent tu adalah seramik. Mhm. Uh -huh. Okey seramik tradisional biasanya diperbuat daripada tanah liat. Okey. Uh, seperti kaolin. Kaolin ialah tanah liat yang berwarna putih. Ah uh, okey. Uh, dia punya formula dia okay. Al2O3 2SiO2 ini adalah silikon dioksida dan uh, di a iaitu ada air dalam tu mm -hmm. okey tanah liat sebenarnya nama dia kalau pasir uh, kalau kaca komponen utama ialah pasir iaitu silikon silika. dioksida uh -huh. atau silika mm -hmm. kalau seramik komponen utama dia adalah tanah liat mm -hmm. tanah liat nama dia ialah silikat ke okay. ah, silikat. Maksudnya si, yang tadi silika, yang ni silikat. Silikat, silikat ialah tanah liat. liat. Okey. Ah okey. Kemudian ah um, okey, tanah liat macam mana dia buat? Tanah liat dicampurkan bersama air untuk menghasilkan campuran yang lembut dan mudah dibentuk. Pernah buat, pernah tengok kan tembikar hmm. dekat Perak kan dia. Ya. Yeah. Pembuatan tembikar itu adalah ah, contoh pembuatan tembikar tradisional. Mhm. Mm ah, okey, kebanyakan ni yang digunakan di rumah kita. Okey, apa ahli sains buat nak tambahkan tembikar tu? Uh, nak naikkan ciri-ciri tembikar supaya boleh digunakan dalam industri. Okey, ini kita panggil seramik uh, termaju. Ini kategori yang kedua eh. Okey, jenis yang kedua, seramik termaju. Mhm. Okey, seramik termaju uh, digunakan atau diperbuat daripada bahan bukan organik seperti oksida, okey, karbida dan nitrida. Okey dia ada bahan kimia uh, yang mengandungi unsur oksida, karbida dan juga nitrida. nitrida. Okey, ditambahkan kepada tanah liat tadi supaya menjadi lebih kukuh, lebih uh, lebih sesuai untuk dijadikan bahan yang uh, bahan yang uh, bahan dalam industri. Okey, jadi seramik-seramik yang telah di eh uh, dinaikkan sifat dia ini mempunyai rintangan haba okey dan lelasan yang lebih tinggi. Mm -hmm. Okey, rintangan kepada haba dan juga Uh, uh, tahan lelasan kepada yang lebih tinggi. Okey, serta uh, mengekalkan si, uh, ciri seramik yang samalah iaitu lengai kepada kimia, maksudnya kalau jumpa bahan kimia dia tidak mudah uh, terkakis atau bertindak balas. Mhm. Mm Okey, satu lagi sifat yang paling penting ialah sifat seramik ni, superconductivity. Okey, superconductivity. Okey, ini adalah um seramik yang termaju yang telah diperkenalkan dalam industri dan banyak penggunaannya dalam kehidupan harian kita. Contohnya, mm hmm. Okey, cakera pemotong. Pernah tengok? Ha, ini biasa mekanik kan. Okey, jurutera yeah. digunakan untuk uh, memotong um, uh, memotong sesuatu logam ataupun benda yang keraslah. Okey, cakera break. Nama lain dia break disc lah. Okey. <laughs> break disc. Okey, juga menggunakan um, seramik termaju. Uh -huh. Okey, cincin tungsten karbida juga digunakan dalam industri. Alright. Baik, seterusnya soalan. Okey, kita pergi kepada soalan. Okey, soalan yang selalunya keluar dalam SPM ialah okey, kaca dan seramik mempunyai beberapa sifat yang sama, namun kedua-duanya juga mempunyai sifat yang berbeza. Okey, apakah sifat tu? Sifat yang berbeza maksudnya? Sifat berbeza tersebut ialah apa? Apa yang dia berbeza dengan kaca? Handayani, saya dah nampak dia angkat tangan tadi. Okey, silakan. Ah, bagus. Okey. Okay. Jawab. Hmm. Boleh. Um, jawapan dia A, Luxina. Ah, uh, betul tak? Lutsina. Beza antara seramik dengan kaca adalah Luxina. Luxina. Okey. Jadi kena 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 pergi dapur lepas ni tengok pinggan mana yang Luxina tu kaca. Okey. <laughs> yang tak Luxina tu seramik. Seramik. Ah, ya. tahu kan? Baik. Okey, next. Okey, seterusnya soalan dia. Okey, gigi palsu. Ah, ha, gigi palsu merupakan gigi dan gusi tiruan yang diperbuat daripada yang diperbuat khusus untuk menggantikan gigi semula jadi yang hilang atau dicabut. Gigi palsu biasanya dibuat daripada seramik. Okey, antara sifat berikut yang manakah menjadikan seramik sesuai dijadikan gigi palsu? Sifat yang mana yang kita sesuai untuk dijadikan gigi palsu? Okey. Ha, kita hari, hari. Okey, dia nak melambai-lambai pula. Okey, uh, silakan. Saya nak jawab. Uh, jawapan dia uh, C, tahan mampatan. Okey, tahan mampatan. Tahan mampatan. Macam mana ya, dia tahan mampatan? Gigi untuk? Gigi uh, untuk meng? Untuk menggigit uh, kan? am ah, gigit. Ah ha, jadi kena ada uh, satu bahan yang kuatlah kan. Yeah, betul. Tak boleh lah kalau kita nak gigit kacang Baru gigit, yang pecah, teras, lah. pecah pula gigi. <laughs> ha jadi tak nak yang tu. So okay. ada sifat tahan mampatan. Okey. Okey. Seterusnya kita ada bahan yang uh, bahan yang tak akhir dalam bahan kimia bahan, bahan uh, buatan dalam industri iaitu uh -huh. bahan komposit dan kepentingannya. Okey. Okey jadi cikgu bahannya bagi masuk bahan komposit dulu. Okey, soalan tu cikgu akan bagi lepas ni. Okey, bahan komposit merupakan bahan yang terdiri daripada gabungan dua atau lebih unsur yang bukan homogen. Okey, homo maksudnya sama. Maksudnya bahan yang berlainan lah. Okey, iaitu ada dua bahan iaitu bahan metrik dan juga bahan pengukuhan. Okey, dua bahan utama dalam bahan komposit. Okey, contoh bahan metrik ialah lignin. Okey, dan ada satu lagi ialah bahan pengukuhan. So dua bahan ni bila dicampur kita panggil dia bahan komposit. Okey, banyak lagi contoh bahan komposit yang akan cikgu tunjukkan contoh-contoh uh, dia dan kegunaan-kegunaan bahan komposit yang kita kena uh, tahu. Okey, ini adalah contoh-contoh uh, kegunaan bahan komposit. Okey. Ah uh, yang pertamanya ialah konkrit yang diperkukuhkan. Okey, contohnya untuk diper, uh, untuk membuat jambatan, okay, kita guna bahan komposit. Nama bahan komposit itu ialah konkrit yang diperkukuhkan. Uh -huh. Okey, kaca gentian, uh, salah satu bahan komposit yang digunakan untuk membuat helmet. Okey. Okey. Uh, ada lagi iaitu kaca fotokromik. Okey. Walaupun dia kaca tapi dia adalah kaca uh, bahan komposit. Okey, jadi kaca ini digunakan untuk membuat tingkap bangunan. Aa, biasanya bangunan yang tinggi. Okey, superkonduktor. Okey, digunakan dalam uh, mesin MRI ataupun pengimejan resonik magnetik. Okey, ini mesin MRI. Okey, dan uh, yang last sekali ialah uh, gentian optik. Okey, biasanya digunakan dalam kabel rangkaian komputer yang dekat belakang CPU tu. Yeah. Okey, ada satu kabel kita panggil dia ...kabel uh, rangkaian komputer. Oh, okay. okey. Kabel optik lah. Haa, kabel, ha, kabel optik. Itu juga adalah bahan komposit. So, ingat balik bahan komposit kita. Kita ada... Uh, ...bahan metrik. Okey. Kita ada bahan metrik. Uh -huh. Kita ada bahan pengukuhan. Okey, campur dua bahan ni. Okey, uh, dia akan membentuk satu bahan komposit. komposit. Jadi, uh, kalau kat sini yang paling kita... Uh, ...paling banyak digunakan ialah... Konkrit lah... Mm -hmm. Kalau kita nak buat bangunan kan... Ya... Yeah. Uh, so selain daripada simen... simen Batu... Mm -hmm. Dan kita letak... Uh, besi ataupun keluli... Mm -hmm. uh, jadi... Uh, dia campur tiga bahan tu... Untuk membentuk... konkrit. Kita panggil dia... konkrit yang diperkukuhkan... Okay... Bangunan ke rumah ke... Kita tak boleh buat... Uh, menggunakan... Satu bahan sahaja... Oh. Okay... Untuk dia punya struktur, uh, Dinding dia... Uh, tiang dia... Kita tak boleh guna satu... Bahan sahaja Okey Baik jadi cikgu okay. Kita dah tahu Dah bahan komposit Dan kepentingannya Kita pun dah tahu juga Contoh dan kegunaan Bahan komposit Yang diterangkan daripada Cikgu Nik sebentar tadi Jadi mungkin selepas ini Kita nak cuba soalan pula ha, Jadi Afiq Bagi peluang kepada Memerit di rumah Dan juga memerit di studio Untuk hadam terlebih dahulu Segala ilmu tersebut Dan selepas ini Kita cuba pula Soalan bersama dengan cikgu Nik Jadi kita nak berehat sebentar Jangan ke mana-mana Terus bersama dengan kami Semuanya dalam Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Ha, okey, tadi Afi dah bertanya dengan murid di studio. Afi nak bertanya pula dengan murid yang di rumah. Anda semua okey? Boleh faham tak dengan pembelajaran daripada Cikgu Nik? Okey, jadi sekarang ni kita nak teruskan pula. Tadi kita dah cuba faham soal kita dah cuba fahamkan. Jadi sekarang kita nak cuba menjawab soalan pula bersama dengan kawan-kawan kita yang ada di studio. Tak lupa juga bersama dengan Cikgu Nik. Jadi jom kita bersama dengan Cikgu Nik. Silakan Cikgu. Okey, kasih Afiq. Okey, jom kita sambung. Uh, kita ada lagi soalan kat sini. Okey, soalan yang contoh soalan yang lebih kurang sama macam SPM. Uh, biasanya soalan dan tajuk ini uh, banyak ditanya dalam objektif lah. Okey. Mm -hmm. uh, tadi ada satu soalan sebut kan. Uh, mungkin uh, lain slot kita boleh belajar untuk soalan A, pula ataupun bahagian um B. InsyaAllah. Okey. Untuk soalan yang, um, soalan yang ni. Okey. Nombor satu, uh, berikut ialah ciri-ciri bahan yang diperlukan untuk menghasilkan satu produk baharu dalam industri. Okey. Mm -hmm. Okey, uh, ciri-cirinya adalah tiada rintangan elektrik, uh, berfungsi di bawah suhu rendah yang melampau, memindahkan maklumat dengan kelajuan tinggi. Okey, bila sebut pindah maklumat, okey kelajuan tinggi, okey mesti murid dah hafal dah tahu apa bahan tu. Okey, mungkin ada dua atau lebih bahan, mungkin ada satu bahan saja, mungkin ada dua. Okey, apakah bahan-bahan yang boleh digunakan untuk menghasilkan produk ini? Cikgu perlukan murid Uh, untuk jawab uh, jawablah soalan uh, ni saya nak beri jawapan untuk soalan yang jaguh okay. boleh silakan syazul syazul uh, topik C uh, 2 dan 3 iaitu superkonduktor dan gentian optik okey okay. ini memang uh, ramai yang dah tahulah okey superkonduktor gentian optik adalah uh, bahan yang boleh memindahkan maklumat dengan kelajuan tinggi di samping dua ciri yang ada dekat atas ni okey hmm. itu ciri a uh, dua bahan tadi Okey. Okey, yang kedua, okey, antara soalan lain ialah antara berikut yang manakah bahan komposit? Kan kita tengok semua kat sini kaca kan? Ya. Yeah. Tapi ada satu kaca yang bahan komposit. Dia bukan bawah bukan bawah kategori kaca. Okey, okay. tapi di, di, di na, nama, tapi dia nama dia, dia kaca. Ah, ha. ha. tapi kaca tu kaca bahan komposit. Apakah dia? Apakah dia? Hairul Haziq. Okey. Boleh jawab Heru, tak? Eh? Aifa, Aifa. Oh, Aifa, Aifa, Aifa nak cuba. Aifa eh, nak cuba. A eh, uh, D kaca fotokromik. Okey, kaca fotokromik. Okey, kaca fotokromik. Dia dalam a uh, kehidupan harian kita ada juga orang panggil kaca fotokromik ni sebagai kaca foto grey. Mm -hmm. ha, pernah tengok kan cermin mata yang bila di tempat panas warna dia gelap bila yeah. di tempat cerah warna dia cerah. Ha, itu mm -hmm. sejenis kaca fotokromik. Okey, so untuk hari ni uh, kita dah belajar beberapa bahan buatan dalam industri. Yang pertamanya ialah alloy Yeah. Okey, aloy, aloy panjang sikit lah sebab uh, kita nak tahu macam mana pengaloy yang proses pengaloyan yang berlaku, macam mana logam uh, atom logam asing mengganggu mm -hmm. dan sehingga uh, aloy itu tahan kepada kakisan dan boleh menjadi keras berbanding dengan logam tulen. Mm -hmm. Okey, itu yang pertama aloy. Okey, yang kedua ialah kaca. Okey, kaca ada empat jenis, ada enam ciri-ciri kaca. Okey, yang ketiga ialah seramik seramik okay, juga ada enam ciri-ciri dan ada beberapa kegunaan seramik. Okey. Uh, kemudian yang last sekali ialah bahan kompo Komposite. bahan kompozit, okey. Bahan komposit tadi ada banyak contoh. Okey, boleh tengok contoh tu semua ada di sekeliling kita. Uh, bila kita bila kita dah belajar kita tanya, oh ini rupanya rupanya bahan ini kena ada ilmu kimia ya nak hmm. buat benda ni ya, okey. itu adalah itulah yang yang uh, menariknya tentang tajuk pada hari ini. Okey okay. Okay, murid-murid. Jadi itulah dia rumusan daripada cikgu. Jadi cikgu ada tak apa-apa pesanan buat murid-murid uh, di luar sana yang bersama-sama dengan kita daripada mula sehinggalah selesai sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, pesanan cikgu untuk SPM 2021 mm -hmm. ataupun untuk murid-murid uh, lain yang, uh, yang yang ingin belajar dekat rumah, okey. Mm -hmm. uh, duduk rumah, okey jaga SOP. Uh, jangan lupa mengulang kaji di rumah walaupun kita dalam keadaan yang uh, serba tak boleh pergi sekolah yeah, okay. belajar kita mesti teruskan jangan lupa tonton didik TV Okey terima kasih Cik ni okay. terima kasih cikgu dik yes. ah uh, Cikgu Nik adu hati dan tak lupa juga kepada murid-murid yang bersama dengan kita di studio sepanjang sesi belajaran kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Jasmin 2, Kajang, Selangor. Terima kasih semua Aifa, Syazol, Harith, Handayani, Amira dan juga Khairul Haziq. Alright, jadi saya harap apa saja cerita yang anda impikan akan tercapai juga suatu hari nanti. Okey? Dan semoga anda memperolehi keputusan yang cemerlang untuk SPM tidak lama lagi. Baiklah, jadi itu saja untuk sukses SPM pada kali ini. Kalau nak teruskan sesi ulang gaji, teruskan setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum. Dede TV KPM.